Maka tersebutlah kisah seorang perempuan duduk berhuma diam di sayung. Perempuan tersebut mempunyai seorang hamba lelaki yang bernama Badang. Badang amat gemar menahan luka di sungai. Namun, setiap kali Badang menjenguk lukanya, tidak ada seekor pun ikan yang ada di dalam lukanya itu. Hanya sisik dan tulang temulang sahaja yang berselerakan di sekitarnya. Keadaan ini menyebabkan Badang disunguti tuannya. Si Badang ini orang pergi menebas-menebang. Dia leka dengan sebab mengatakan menahan luka. Seekor ikan pun tiada kupandang. Sahaja engkau suka duduk bersama-sama dengan aku, laku rupanya. Badang hanya diam apabila disunguti tuannya itu. Badang tidak berpuas hati apabila lukanya kekosongan dan bermonolog sendirian. Jikalau belum ku dapat yang makan ikan dalam luka itu, belum puas hatiku. Pada suatu hari, Badang mencari tahu gerangan siapakah yang memakan ikan-ikannya. Dia mengintai di sebalik banir kayu. Tidak lama kemudian, muncul sosok yang mampu menghilangkan tanda tanya yang bersarang di kepalanya. Sosok yang dilihatnya itu adalah hantu yang terlalu besar panjang. Tubuhnya merah seperti api, matanya bagai matahari terbit, rambutnya seperti raga dan janggutnya datang pada pusatnya. Maka diambilnya parang serta kapak, lalu Badang memberanikan diri menerpa hantu itu. Dicengkamnya janggut hantu itu seraya berkata, "Engkau inilah yang memakan ikan-ikanku, matilah kau olehku hari ini." Hantu itu terkejut ketakutan dan meronta-ronta cuba melepaskan dirinya. Namun, ia tidak berjaya terlepas dari genggaman Badang lalu berkata, "Jangan engkau bunuh akan diriku, kehendakmu akan aku turuti." Sejurus mendengar tawaran hantu itu, Badang berfikir sejenak akan kemahuannya yang difikir sesuai dengan dirinya, lalu memilih untuk menjadi sekuat-kuat orang. Segala batu besar-besar dan pokok kayu beserta umbi akarnya boleh diangkat dengan sebelah tangannya. Hantu itu menerima permintaan Badang seraya berkata, "Baiklah, jika engkau hendak segagah itu, makanlah engkau akan muntahku." Lalu Badang menyetujuinya dan berkata, "Baiklah, muntahlah engkau supaya aku makan." Muntahlah hantu itu dengan segala isi perutnya, terlalu banyak. Namun Badang mampu menghabiskan muntah hantu itu dengan licinnya. Tidak dilepaskan janggut hantu itu sebelum Badang sendiri cuba mengangkat segala kayu dan batu besar-besar. Setelah terangkat dan menghempaskan kayu itu sehingga patah-patah, barulah dilepaskan akan janggut hantu itu. Badang meneruskan kerja-kerja membersihkan hutan sehingga terang benderang hutan itu. Dengan sekelip mata, maka luaslah saujana mata memandang akan kawasan hutan tersebut. Badang kemudiannya pulang ke rumah dan tidur. Melihat Badang yang masih ketiduran, amarah tuannya pun melonjak, lalu tuannya itu membangunkan Badang seraya berkata dengan kasar, "Hei Badang, mengapa engkau tiada mendengar kataku lagi? Begini hari belum juga bekerja." Maka Badang menyahut kata-kata kasar tuannya itu. Sudah habis tanah itu tebas-tebangnya sahaya kerjakan. Namun, tuannya itu tiada mempercayai apa yang dikatakan Badang. "Sebanyak-banyaknya lagi kupandang kemarin. Masa mana engkau kerjakan? Saja ia hendak menang." Maka sahut Badang, "Marilah Datuk lihat jika tiada percaya akan saya." Tidak lama kemudian, mereka pun pergilah ke kawasan itu. Tidak percaya tuannya itu akan itu kawasannya. "Kawasan siapa yang engkau bawakan ini?" "Inilah Datuk, kawasan kita sudah saya tebas tebang sebentar tadi." Ketidakpercayaan tuannya itu memaksa Badang menceritakan perihal sebenar yang terjadi ke atas dirinya. Maka terlalu sukacitalah tuannya akan kejadian aneh yang menimpa Badang dan bertambahlah kasihnya kepada hambanya itu. Sempat ia berfikir bahawa dia akan menjadi kaya raya berkat kegagahan hambanya itu. Maka angan-angannya itu menjadi kenyataan apabila hambanya bertambah menjadi 2-30 orang. Dipanggil akan ia orang kaya sayung, manakala Badang pula dimerdekakan ke atasnya.
Badang akhirnya berhijrah ke Singapura. Dipanggil Seri Ratna Wickrama akan Badang menghadapnya. Lalu Badang datang menghadap dan akhirnya Seri Ratna Wickrama menjadikannya sebagai Sandim Sani kerana akhlaknya yang baik. Setelah lama menjadi hamba kepada Seri Ratna Wickrama, raja itu mengidam akan buah kuras. Dititahkan Badang seorang diri pergi mengambil buah kuras itu. Lalu Badang berkeseorangan diri pergi ke Sayong menaiki perahunya yang pilang panjang 8. Digunanya galah batang kempas sebesar pemeluk. Badang pun sampai di Sayong, lalu dipanjatnya pokok kuras itu yang hanya berbuah sedahan. Dipautnya dahan itu sehingga patah dan tidak di semana-mana jatuhlah Badang. Kepalanya terhentak pada batu yang besar. Namun, batu besar itu yang terbelah dua, bukan kepala Badang. Batu belah dipanggil oleh orang Sayong akan batu itu. Maka, Badang pun pulang ke Singapura dan mempersembahkan buah kuras, tebu, pisang dan ubi keladi kepada baginda Seri Ratna Wickrama.